Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, Mukaddimah kepada Juz 5, Surah An-Nisa, perempuan-perempuan. Seluruh juz yang kelima ini adalah mengandung Surah An-Nisa dari ayat 24 sampai 147. Sejak ayat yang pertama tentang asal-usul kejadian manusia dan perkembangannya menjadi laki-laki dan perempuan, sampai kepada penjagaan atas harta anak yatim, sampai kepada keizinan beristeri lebih dari satu orang sampai berempat demi untuk pemeliharaan anak yatim juga. Semuanya itu telah tersebut di permulaan surah An-Nisa ini. Dan telah diterangkan juga keistimewaan pembahagian harta waris yang disebut juga faraid. Kemudian itu diterangkan siapa-siapa kaum keluarga perempuan yang tidak boleh dikawini, yang disebut mahram. Semuanya itu telah termaktub sejak ayat 1 sampai ayat 23. Pada ayat 19 disebutkan kewajipan laki-laki memimpin perempuan dan bergaul dengan baik. Maka kelanjutan ayat-ayat ini dari 24 hingga 147 yang terkandung dalam juz yang kelima ini diberikan peringatan kepada orang yang beriman supaya mencari nafkah hidup dari jalan yang halal dan jangan menempuh jalan yang batil, kecuali berniaga dengan bersih, berkerelaan kedua belah pihak hingga tidak ada yang teraniaya, dan jangan membunuh diri lantaran susah dan tertumbuk fikiran, dan jangan merasa hati melihat kelebihan orang lain. Di dalam ayat 33 terdapat suatu tuntunan yang penting sekali dalam pergaulan hidup bersama, iaitu bahawa orang laki-laki mendapat bahagian yang pantas dari hasil usaha mereka, dan perempuan pun mendapat hasil yang pantas dari hasil usaha mereka. Ini menjadi bukti dan pegangan erat bagi orang yang beriman bahawa orang perempuan pun mempunyai hak atas hasil jerih payah mereka. Artinya mereka pun berhak atas harta benda mereka. Sedangkan pada beberapa negeri yang dipandang telah maju di Eropah, terdapat gerakan kaum perempuan meminta persamaan hak dengan laki-laki. Ialah kerana selama ini mereka tidak diberi hak itu. Sedang di ayat 10 sampai 12 yang terkandung dalam juz keempat, jelas sekali bahawa perempuan pun mendapat bahagian dari warisan. Dalam surah ini juga diterangkan tentang penyelesaian kemelut krisis dalam pergaulan suami isteri yang bisa saja terjadi. Lalu ditunjukkan penyelesaiannya. Dalam surah ini disebutkan sikap suami kalau isterinya nusyuz, iaitu mulai melakukan sikap-sikap yang menunjukkan tidak senang lagi kepada suaminya. Demikian pula kalau si isteri memandang bahawa suaminya telah pun mulai nusyuz kepada dirinya. Pada keduanya ditunjukkan sikap dan cara mengatasinya. Dan diterangkan juga tentang sikap, iaitu rumah tangga suami isteri yang terancam pecah. Diperintahkan tangan ketiga menyelesaikan. Lalu diberikan pegangan hidup setelah rumah tangga berdiri. Pertama sekali, hendaklah tetap tunduk kepada Allah. Jangan mempersekutukan yang lain dengan dia. Dan hendaklah berbuat sikap yang baik terhadap ibu bapa. Merapatkan kasih sayang dengan keluarga, baik keluarga yang telah berjauhan ataupun yang terdekat. Disuruh agar mencintai anak yatim dan orang miskin, kepada tetangga yang ada hubungan darah atau berdekatan tempat tinggal walaupun tak ada hubungan keluarga, dan teman sahabat terdekat di samping kita, dan berbuat baik pula kepada Ibnus Sabil, yang boleh diartikan orang dalam perjalanan. Dalam pada itu, sikap yang baik dan tindakan yang patut kepada orang yang di bawah kekuasaan kita. Budak-budak di zaman negeri masih memakai budak atau orang gajian.
Dilarang pula sombong, memencilkan diri, mentang-mentang merasa lebih dari orang. Dilarang bakil atau kikir, nak menelan sendiri nikmat yang diberikan Tuhan. Apatah lagi kalau diajak pula oleh orang lain supaya bakil menyembunyikan kurnia dan kebolehan yang diberikan Allah. Dalam surah ini juga dan juz ini juga diajarkan tentang tayamun sebagai ganti dari wudu di waktu sakit atau badan tak dapat kena air atau air tidak ada di waktu itu. Sesudah seorang laki-laki kahwin dengan seorang perempuan, sesudah rumah tangga berdiri dan masyarakat tumbuh dengan baiknya, maka datanglah perintah supaya menyerahkan amanat pada ahlinya. Dan kalau menjatuhkan suatu hukum keputusan, hendaklah dengan adil, supaya amanat diserahkan kepada ahlinya dan keadilan ditegakkan dalam masyarakat, mestilah ada kekuasaan tertinggi. Maka dalam surah ini ditegaskan bahawa kekuasaan Rasul kemudian itu taat kepada penguasa, artinya yang memegang pekerjaan di atas kamu. Dijelaskan dalam ayat ini bahawa penguasa itu adalah jelmaan dari kamu sendiri, artinya mereka bukanlah orang lain. Maka supaya masyarakat teratur, hendaklah ada penguasa. Supaya penguasa memerintah menegakkan keadilan, hendaklah semuanya tunduk pada hukum yang tertinggi, iaitu hukum Allah. Dan kalau terjadi pertikaian faham di antara yang memegang kuasa dengan rakyat yang menyerahkan kuasa, hendaklah keduanya mengembalikan atau menyelidiki adakah sesuai peraturan yang mereka perbuat dengan kehendak Allah dan Rasul. Sebab itu, maka undang-undang yang tertinggi ialah hukum Allah. Itulah sebabnya maka dalam Islam diadakan bait di antara pihak yang diserahi kekuasaan dengan yang dikuasai. Di hadapan rakyat yang menyerahkan kuasa itu, yang diberi kuasa harus menerima bait bahawa rakyat wajib taat kepada perintahnya, dan dia pun berbait bahawa hukum yang akan ditegakkannya itu mesti sesuai dengan hukum Allah. Kalau tidak, maka rakyat dapat melepaskan diri dari bait itu. Kemudian dalam juz ini juga, sebagai lanjutan dari ayat-ayat yang mewajibkan taat itu, Tuhan Allah memberi isyarat tentang keadaan setengah manusia yang mengaku tunduk percaya kepada apa yang diturunkan Tuhan kepada Nabi Muhammad dan kepada Nabi-Nabi yang sebelumnya. Tetapi apabila akan mengambil hukum, mereka ambillah hukum taghut. Taghut ialah segala kekuasaan yang timbul daripada ambisi manusia belaka, gila kekuasaan, mabuk kemegahan, lalu berbuat sewenang-wenang, menyusun undang-undang semata-mata untuk mempertahankan kekuasaan atas segala peraturan yang memang sengaja diperbuat untuk menyisihkan hukum Allah dari masyarakat. Dalam membicarakan taghut itu pada ayat 60 surah An-Nisa juga, ini dijelaskan bahawa sumber hukum taghut adalah syaitan, dan orang-orang munafik selalu berusaha agar hukum kebenaran dan keadilan dari Allah itu terhambat, jangan berlaku dalam masyarakat. Meskipun cita-cita hidup dalam Islam ialah menyerahkan amanat pada ahlinya, dan kalau menegakkan hukum, hendaklah hukum yang adil. Namun dalam rentetan ayat-ayat itu telah dijelaskan bahawa masih banyak munafik yang tidak suka hukum Tuhan berlaku. Malahan mereka berusaha menghambat, menghalangi. Musuh-musuh dari kebenaran mesti selalu ada. Sebab itu, maka hidup tidaklah terlepas daripada berjuang, iaitu jihad. Dan kalau tiba waktunya, satu-satu waktu kita diizinkan berperang menghadapi musuh-musuh Tuhan yang tidak senang berlakunya hukum Tuhan Allah itu di dunia ini. Sebab itu dalam surah ini juga, juz ini juga terdapat ajaran bagaimana caranya melakukan sembahyang di waktu perang sedang berkecamuk, yang dinamai solah al-khawf.
berperang untuk tujuan apa. Dalam ayat 76 diterangkan bahawa orang berperang untuk salah satu dari dua tujuan. Ada orang yang berperang kerana menegakkan jalan Allah, tetapi ada juga orang yang berperang untuk kepentingan jalan taghut. Yang memimpin peperangan taghut itu dikatakan ialah syaitan, sebab pada hakikatnya segala tipu daya yang mereka tegakkan adalah lemah belaka. Diterangkan juga dalam ayat ini tentang ekses-ekses yang mungkin terdapat kerana perang, yang mungkin terjadi kerana perang, keadaan buruk yang tidak jadi tujuan, tetapi terjadi di luar kemampuan kita. Misalnya orang yang telah mengaku beriman disangka musuh lalu dibunuh, maka diterangkan hukum dan dendanya tentang pembunuhan tidak sengaja atau yang sengaja. Ada qisas dan ada diyat, iaitu ganti rugi. Dua kali dalam surah ini dan juz ini diperingatkan tentang puncak tertinggi segala dosa yang tidak diampuni oleh Allah, iaitu syirik. Dan dijelaskan lagi dalam surah ini dan juz ini bahawa mukmin sejati tidaklah mau mengangkat orang yang tidak percaya kepada Allah buat menjadi pemimpinnya. Dan lebih bahaya lagi, di atas dari bahaya yang mengangkat pemimpin orang yang tidak percaya pada Allah atau dengan tegas disebut dengan ayat iaitu kafir, lebih bahaya dari orang kafir ialah orang munafik, orang yang pada lahir disangka kawan, padahal batinnya adalah musuh yang selalu mengintai kesempatan buat meruntuhkan Islam. Pada ayat 145 dijelaskan tempatnya di akhirat esok, ialah di darjat yang paling terbawah sekali dalam api neraka. Pada ayat 145 dijelaskan bahawa tempat munafik ini di akhirat esok ialah di darjat yang paling bawah sekali dalam api neraka. Tetapi orang yang beriman, yang berpegang teguh dengan tali Allah, yang ikhlas niat perjuangannya kepada Allah, itulah orang yang berserta dengan mukmin sejati dan akan mendapat ganjaran yang agung di sisi Allah. Ayat 147 sebagai akhir juz kelima menyimpulkan jaminan Allah yang berupa sebagai suatu pertanyaan. Apakah Allah akan bertindak mengazab kamu kalau kamu masih bersyukur dan beriman? Pada Allah adalah penyambut syukur dengan segala amalan yang baik dan mengetahui segala niat yang ikhlas. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.